Udahlah, bingung saya mau ngomong apa. Pak Cik berapi-api mengkritik masyarakatnya sendiri. Kalau tuan-tuan bertemu Cina cakap Melayu, itu tanda nak kiamat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang di channel Junot Voice. Apa kabar teman-teman semuanya di rumah? Semoga baik-baik aja ya. Pada kesempatan kali ini saya akan mengajak teman-teman semuanya untuk melihat sebuah video dan mereaksinya bareng-bareng ya teman-teman. Dimana video ini berjudul sambil meluapkan emosinya, Pak Cik berapi-api mengkritik masyarakatnya sendiri mengenai bahasa Melayu. Gak ada habis-habisnya ya pembahasan tentang mengenai bahasa setelah bahasa Indonesia resmi diangkat sebagai bahasa di UNESCO. Ini cukup membanggakan tersendiri buat bangsa Indonesia ya, karena bahasanya diakui oleh UNESCO. Namun hal tersebut juga sebaliknya itu sangat menyedihkan untuk sebagian atau beberapa netizen Malaysia karena bahasa Melayu gagal gitu intinya. Dan ada juga banyak netizen Malaysia yang menganggap bahasa Indonesia itu adalah bagian dari bahasa Melayu. Oke, sebelum lanjut ke videonya jangan lupa tekan tombol subscribe-nya yang belum subscribe, lalu like dan share ya teman-teman, agar video ini insyaallah semakin banyak dilihat oleh banyak orang. Check it out. Sekolah agama masuk UIA, masuk UiTM dan sebagainya. Melayu ini bila dia keluar daripada kelas, walaupun mediumnya bahasa Inggeris, dia tetap cakap Melayu. Anak Cina, ya tuan-tuan sekalian, sikit. Anak Cina pula, dia sekolah Cina. Ya, walaupun dia masuk SMK, dia masuk sekolah kebangsaan selepas itu, kalau dia masuk lagi sekolah persendirian, itu proses pencinaannya sangat kuat lagi tu. Dia masuk kota, masuk yuta, itu tak tahu cakap macam mana lah. Ini sebab kita gagal. Bila kita gagal dalam sistem pendidikan, bermakna kita gagal dalam membina negara. Poin pertama, bila mana kita gagal, menurut Pak Cik, bila mana kita gagal dalam sistem pendidikan, pasti kita gagal juga dalam membina atau membangun sebuah negara. Ini mulai menjadi terlihat nyata ya teman-teman di negeri jiran kita atau Malaysia. Kita lanjut, kita simak lagi. Itu kita gagal banyak tuan-tuan. Ya, saya nak sebutkan interaksi mereka dengan surat khabar keluar 2 kali diterbitkan sehari. Akhbar Sinciu, utusan ni berita harian keluar 1 hari je, pagi keluar, petang tak ada. Akhbar bahasa Cina pagi petang. Kalau tuan-tuan tengok ejen sosialisasi politik seperti sekolah, media dan sebagainya, media bahasa Cina lebih banyak pada media bahasa Melayu, media cetak. Dia keluar 2 kali sehari akhbar dia. Kalau akhbar bahasa Melayu ni sekali je. Proses pembinaan anak-anak ini daripada sekolah Cina ke rumah cakap Cina, masuk sekolah menengah cakap Cina, masuk universiti cakap Cina. Bila masanya mereka bertutur dalam bahasa Melayu, saya nak sebut tuan-tuan ni, kalau tuan-tuan bertemu Cina cakap Melayu, itu tanda nak kiamat dah. Ini benar-benar berbanding terbaliknya sama di Indonesia. Di Indonesia justru Cina sama Cina, mereka itu gak menggunakan bahasa asli mereka, maksudnya bahasa Cina gitu. Justru mereka tetap menggunakan bahasa Indonesia. Sedangkan di maaf ya, Malaysia, Cina sama Cina menggunakan bahasa Melayu itu justru ketika di acara tertentu aja, bukan bahasa sehari-hari. Di university menggunakan bahasa Cina, bahasa ini, di sekolah bahasa ini, di pasar ini, di pertemuan bahasa ini. Maklumlah, penuturnya berkurang dan masyarakatnya dia sendiri dari etnis lain itu tidak mengerti bahasa negaranya. Yang mereka tahu mungkin bahasa negaranya bahasa Inggris. Tuan-tuan takkan jumpa bila bukan Melayu bertemu. Saya sebut ni tu. Saya sebut kenapa saya sebut Cina sebab dia majoriti bukan Melayu terbesar di negara kita. Saya kena tekan itu sebab dia ada hampir 25%, ya. Tetapi pembawakan pembinaan negara dalam negara ini kalau dia tidak dipantau,
kerajaan terpaksa tunduk kepada mereka hanya kerana secepis undi ni. Betul. Ceritalah nak mendaulat bahasa Melayu 65 tahun lagi, kita akan gagal. Tuan-tuan, walaupun sekolah vernacular ini di bawah kerajaan, ya, gaji yang diberikan berapa bilion diperuntukkan, tetapi mereka setiap arahan kerajaan jarang dipatuhi. Ya, akhirnya kerajaan terpaksa tunduk kepada mereka. Bagaimana kita nak bina negara kalau warganya tidak patuh kepada agenda sebesar ini? Kementerian Pendidikan minta tambah bahasa Melayu supaya daripada 180 minit jadi tambah lagi supaya jadi lebih, kita pergi jauh sikit, daripada 360 minit seminggu dan sebagainya. Tak boleh, dia akan ditentang secara besar-besaran. Sejarah yang diajar di sekolah jenis kebangsaan ini asalnya diajar dalam bahasa Melayu, tetapi ditentang dengan begitu ekstrimnya. Akhirnya subjek sejarah diajar dalam bahasa ibunda masing-masing. Ini yang berlaku ni. Agenda sebesar ini kerajaan boleh tunduk. Bahasa Melayu mana ada kat dunia ni kempen bahasa kebangsaan? Bahasa ini sepatutnya sudah menjadi darah daging rakyat dia. Betul. Kat Siam, tuan-tuan, ada dengar mereka kempen bahasa Siam? Tak ada. Pergilah seluruh negara. Betul. Seluruh negara di dunia ini, 195 buah negara, apabila bahasa itu menjadi bahasa kebangsaan, dia mesti je kuasai tanpa berkecuali. Malang negara kita, apabila banci 2010 dibuat, dia akan dibuat lagi. 2010 dibuat, maka pembanci pergi pada rumah ke rumah. Sebahagian besar daripada masyarakat Cina di bandar tidak boleh membaca dan bertutur dalam bahasa Melayu. Betul. Sehingga terpaksa membawa penterjemah. Tuan-tuan, 60 lebih tahun kita merdeka. Takkan bahasa Melayu mudah ini tidak boleh dikuasai. Bangla datang ke sini, Bangladesh itu. Oke guys, berikut tadi adalah sebuah video di mana video ini berasal dari Malaysia, mungkin dalam rapat pidato atau apa, saya nggak tahu. Dan saya mau mereaksinya juga, udahlah, bingung saya mau ngomong apa gitu. Saya pribadi mau ngomong apa bingung gitu mengenai polemik seperti ini, mengenai pembahasan bahasa Melayu gitu. Bagi teman-teman yang punya pendapat, silahkan tulis di kolom komentar mengenai video ini. Berkomentarlah dengan baik ya, jangan saling merendahkan lah intinya teman-teman ya. Ini kita berkomentar untuk saling membangun aja gitu, saling menyadarkan diri aja gitu. Oke, saya Juno, terima kasih banyak. Jika ada salah kata, mohon maaf. Saya undur diri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye.